menyerang membasuh termasuk maju sedikit. Kemudian kita masukkan lada hitam, sup ayam, melompok, sup sayur melompok. Ayam tadi kita panggang menggunakan minyak zaitun, tumis dengan bawang putih. Kemudian masukkan sedikit bawang holen. Jadi kita stirap dengan dia, lagi dia mati. Jadi lepas kita masukkan daun sawi tadi ni, jangan kecap dulu lama lah. Seloknya lepas nampak agak dia kuyuh sedikit, layu. Kita panas ni. Jadi masukkan sedikit garam. Okay, garam Bukit Himalaya. Jadi kita sekejap. Okay, lepas dah sup sayur. Kau sikit. Okay, kita tunggu ayam. Bakar ayam grill. Kecap manis. Chef Rahimi masak air. Okey, bahagian kedua ni kita gunakan pada bahagian dari ayam. Dan kita akan panggang sehingga ia ni jadi caramel. Sebab kita masukkan madu sedikit. Untuk menggunakan aroma dia, kita masukkan sedikit bawang holen yang dipotong dan sedikit bawang putih untuk mengelakkan daripada ianya hanyut. Thank you.
kita.